Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama aku Mr. F13. Konten kita kali ini ialah mengenai negara Macedonia yang telah menukar nama negara mereka, menjenamakan balik negara mereka sebagai Macedonia Utara. Okey, Macedonia Utara ni adalah sebuah negara yang terletak di Eropah, wilayah Balkan. Okey, diorang ni mencapai kemerdekaan pada tahun 1991 selepas keluar daripada Yugoslavia. Dulu, negara ni dikenali sebagai Republik Macedonia tetapi telah menukar namanya kepada Republik Macedonia Utara pada tahun 2018. Kenapa diorang ni tukar nama? Molek-molek nama Macedonia tiba-tiba tukar kepada Macedonia Utara? Okey, mesti aku ceritakan. Diorang tukar nama ni kerana telah berlaku pertikaian mengenai nama Macedonia dengan jiran mereka iaitu Greece. Okey, kemuncak pertikaian nama Macedonia ni telah menyebabkan berlaku protes besar-besaran di kedua-dua buah negara. Di Macedonia pun berlaku kerusuhan, di Greece pun berlaku kerusuhan, protes besar-besaran. Okey. Kemuncaknya, sebenarnya apa yang menyebabkan berlaku pertikaian ini ialah kerana bangsa Greek, iaitu orang Greece, diorang mendakwa identiti Macedonia adalah identiti dan bahasa milik orang Greek. Malah, di Greece juga terdapat sebuah negeri yang bernama Macedonia yang terletak di utara Greece. Jadi ada pertikaian kat situ. Okey, nak beritahu kepada korang juga, ketika Macedonia mencapai kemerdekaan pada 1991, Greece telah membantah nama tersebut. Kemudian, PBB dia mengiktirafkan Macedonia sebagai former Yugoslav Republic of Macedonia. Tetapi, Greece telah naik angin dan marah. Dan Greece masih lagi tak puas hati. Malah, secara simbol protes, Greece beberapa kali cuba menghalang Macedonia daripada memasuki NATO ataupun EU. Okey. Kerana pertikaian makin panjang memakan masa tahun, maka pada tahun 2018, telah dibuat satu referendum untuk menukar nama Macedonia kepada Macedonia Utara. Okey, dan hasil daripada referendum tersebut, 91.3% rakyat Macedonia telah bersetuju untuk menukar nama negara mereka daripada Macedonia kepada Macedonia Utara. Okey, referendum itu dibuat sebagai langkah untuk mengatasi konflik dengan Greece dalam masa sama sebagai laluan pemudah cara pembuka jalan Macedonia Utara untuk menyertai NATO ataupun EU. Jadi selepas referendum dibuat, majoriti rakyat Macedonia setuju untuk menukar nama negara kepada Republik Macedonia Utara. Susulan daripada peristiwa itu, Greece akhirnya telah menarik balik bantahan daripada menghalang Macedonia Utara menyertai NATO dan EU. Dan selepas peristiwa itu, Macedonia Utara secara rasminya telah menyertai EU dan juga NATO. Dan selepas daripada peristiwa tersebut, Macedonia juga telah dikenali sebagai Republik Macedonia Utara sampai sekarang. Nampaknya setakat ini sajalah konten kita kali ini. Kesimpulan nak bagi, begitulah berapa saya kongsi bersama anda. Mengapa Macedonia menukar nama negara mereka, menjenamakan balik negara mereka sebagai Macedonia Utara? Okey, setakat sajalah konten kita. Kalau korang suka apa yang saya sampaikan ni, korang boleh like, share, komen dan subscribe. Kita jumpa lagi next content. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Semangat. Assalamualaikum. Selamat berpuasa dan selamat bersahur. Bye.